round one. Ready? Go! Ha! Yin! Bootek! Clear! You! King! Round two. Ready? Go! Clear! Yes! Bootek! Yugeki King! Clear! Clear! Yugeki! Ha! Clear! Yes! Soria! Ha! Ha! Cha! Ha! Cha! Cha! Yes! Bootek! Oh! Shoukouken! Yes! Soria! Soria! Yes! Yujinka! Yes! Oh! Bootek! Clear! K.O. Round three. Ready? Go! Ha! Kucha! Yeah! Ha! Bootek! Yugeki King! Clear! Yeah! Ha! Bootek! Yugeki King! Clear! Ha! Yeah! Bootek! Kucha! Round one. Ready? Go! K.O. Doraya! Round two. Ready? Go! Yes! Bootek! Clear! Ao! Soria! Yup! Yup! Yes! Bootek! Clear! Yes! Bootek! Ha! Yugeki King! Yeah! Soria! Ha! Clear! Yugeki King! Yeah! Tokyo! Round one. Ready? Go! Yes! Bootek! Clear! Clear! Yes! Yujinka! Clear! Yes! Bootek! Soria! Clear! Yes! Round two. Ready? Go! Yes! Bootek! Clear! Clear! Yugeki King! Yes! Soria! Clear! Yes! Bootek! Clear! Yugeki King! Clear! Clear! Soria! Soria! Clear! Clear! Soria! Winner! Round one. Ready? Go! Crystal! Cam! Yes! Bootek! Clear! Beno Strike! Yes! Bootek! Clear! Beno Strike! Oh, yes! Yeah. Yeah. Clear! Yes! Bootek! Clear! Double clear! Ha! Clear! Oh! Clear! You check! Yes! Bootek! Clear!
Yeah!